SPR hari ini menerima pemakluman rasmi berhubung kekosongan kerusi Dun Lepar, ekoran kematian penyandangnya Datuk Muhammad Shohaimi Jusoh ahad lalu. Pengarah SPR Pahang, Datuk Zamri Hamli berkata, beliau menerima surat daripada Speaker Dun Pahang, Datuk Seri Isyak Muhammad di Pejabat Speaker pada pukul 11.40 pagi tadi. Beliau berkata perkara 26/5 bahagian 2 Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri Pahang menyatakan kekosongan luar jangka bagi kerusi DUN tidak lagi boleh diisi dalam tempoh 2 tahun Dewan Negeri akan bubar. Melainkan speaker memberitahu secara bertulis kepada SPR akan keperluan pengisian kekosongan itu. Jelasnya berdasarkan surat yang diterima, speaker tidak memaklumkan ada keperluan untuk mengisi kekosongan itu. Datuk Muhammad Shohaimi, 55 tahun, meninggal dunia di rumahnya di Sungai Isap Damai kira-kira 4.15 pagi Ahad lepas. Allahyarham yang menjadi Dun Lepar dalam Parlimen Paya Besar sejak 2008.